Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan, Karim menyangkal dakwaan bekas ketua Bersih Ambiga Sreenevasan yang mendakwa pentadbiran Anwar Ibrahim sebagai kerajaan paling diktator dalam sejarah negara. Wakil rakyat PKR itu menyifatkan kenyataan bekas Presiden Majlis Peguam Terbabit berlebihan dan tidak adil dalam mengkritik berhubung tindakan kerajaan mengenakan undang-undang pelesenan baru bagi pengendali perkhidmatan media sosial dan pesanan internet. Beliau juga turut mempersoalkan bagaimana kerajaan mentadbir Putrajaya kini boleh dianggap diktator sedangkan mereka tidak pernah menggantung parlimen dengan mengisytiharkan darurat seperti kerajaan Perikatan Nasional sebelumnya. Hari ini media melaporkan Ambiga mendakwa pentadbiran kini disifatkan kerajaan paling diktator dalam sejarah pemerintahan negara kerana tidak memansuhkan Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984. Sebaliknya memperkenalkan pelesenan baru untuk media sosial. Minggu lalu, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia mengumumkan perkhidmatan media sosial dan pesanan internet mempunyai sekurang-kurangnya 8 juta pengguna berdaftar di negara ini perlu memohon lesen kelas pemberian perkhidmatan aplikasi. Haili Izzati, Berita FMT.